Assalamualaikum dan hai adik-adik. Today nak buat soalan SBP 2020 kertas satu saja. So siapa yang tengah tengok ni nak follow, sila klikkan link dekat bawah nanti. Ada satu material ni, korang boleh print sendiri. Okay, printkan macam ni letakkan 2 page dalam satu kertas macam ni untuk elakkan pembaziran kertas. So without further ado, let's go. Okay guys, so dalam ni Alun dah potongkan bahagian English sahaja. So siapa yang belajar dalam bahasa Melayu, korang boleh print dan tengok soalan dekat dalam tu Alright. Ini supaya Alun senang nak tulis jawapan and tak serabut sangat. Okay, so number 1. Form a quadratic equation with roots. Kita ada punca A dan 2 per A. Give your answer in general form. Ini berkaitan dengan SORPOR ataupun HTP, HDP. Okay, so formula dia adalah X square, tolak bukan tambah. Tolak apa? Tolak dengan SOR, hasil tambah punca, I'll do it here, HDP, ditambah dengan, bukan S, salah, POR. POR adalah apa? HDP. Okay, this one is equal to 0. Ini memang formula dia, so korang kena ingat lah. And then kita ganti saja. Let's go. X square minus dengan SOR, hasil tambah. So kita tambah je lah. A tambah dengan 2 per A. Sini ada X. Ditambah dengan hasil darab. So A didarab dengan 2 per A. Okay, tadi tambah. Ini kita darab. Next one kita simplify je. Okay, A dengan A kita boleh potong. Ini kita boleh gabung. Let's go. Itu gabung fraction je. Yang ni since the basic soalan buat terus boleh. Dia akan jadi A square tambah dengan 2. Ya, kita samakan penyebut dia. Dia akan jadi macam ni. Cantik. X. And then last kali ada 2 equal to kosong. Now, boleh biar macam ni tapi tak comel sangat. You know why? Sebab sini ada over A. Kita tak nak ada fraction. So, untuk hilangkan A tersebut, what you do is kita darabkan semua benda dengan A. Repeat, kita darabkan semua benda dengan A. So, apa yang terjadi adalah AX square tolak dengan yang ni, dah potong A, yang tinggal hanyalah atas itu kan. Alright, nice. And last kali, jangan lupa kita ada A. Itulah dia. So, this one, 3 markah. Bolehlah, senanglah kan? An easy start for you guys. Okay, let's go to number 2. Okay, jom. A group of 150 students were selected to complete a science project in a certain number of weeks. Okay, kita ada 150 student. On the second week, 4 students withdrew from the project. Maksudnya 4 student ni dia menarik diri lah. The next following week, another 4 student, okay. Not a good sign. 4 orang akan quit every week. Alright, find the number of weeks in which the work was completed when only 22 students were left. Okay, so dia macam ni. Kita keluarkan kita keluarkan info 150 pada minggu pertama. Minggu kedua dia makin berkurangan. Keluarlah 4 orang, tinggal berapa? 146, cantik. The following week lagi, dia akan keluar 4 orang, maka dia akan tinggal 142. And benda ni akan berterusan lah kononnya. Terang-terang benda ni adalah apa? Ini adalah AP, jenjang ataupun progression. Where we have our A is 150 and then our common difference ataupun beza sepunya adalah negatif 4. Dia makin berkurang tau. So negatif 4, negatif 4. So kita dah ada ini. And then dia cakap, cari pada minggu keberapakah tinggal 22 student. I repeat. Pada minggu keberapakah, Halung letak N sebab kita tak tahu lagi. Pada minggu keberapakah tinggal 22 student. Yang ni kita nak bawa keluar. Kalau korang dapat yang ni, very easy I tell you. And then kita masukkan formula. By the way, formula untuk AP ni adalah apa? Halung tulis dekat mana ni? Tulis dekat sini lah Nampak tak? Okay. We have Tn equal to A plus N minus 1 didarab dengan D. So, Halung ganti. Let's go. Kita guna color hitam lah. Jom. So, I have A as 150 plus we have N minus 1, and then we have our common difference adalah negative 4 equal to 22, cantik. Now, Alun nak expandkan macam biasa dulu, boleh? Let's go, expandkan So, I will get 150 minus 4N, negatif bertemu negatif akan jadi plus 4 equal to 22. Now, here, Alun nak pindahkan negatif 4N tu ke sebelah kanan supaya dia jadi positif. Okay, supaya jadi positif, so I get 154 minus 22. Ini kalau dalam exam cuak tak apa. Tekan kalkulator je meh. Jom. 154 tolak 22. Jadi berapa? 4. 132. Cantik. So here I get 132. Last kali 4 pindah ke sebelah. Jadilah bagi 4. Tekan je kalkulator meh. Tekan equal 4 dapat 33. Maksudnya pada minggu ke 33 nanti akan tinggal 22 orang lah. So korang boleh tulis ni. Dot dot dot. Kita letak 33rd week.
Okay, settle macam tu. By the way, ini adalah 3 markah. Soalan nak bagi markah kat sini 3 markah. Well done. Let's go to the next one. Okay, jom. Number 3, it is given that 1 m square m kuasa 4 adalah the 3 consecutive terms of a GP. Kita ada geometric progression, janjang geometri. Kalau nak tulis sini, kita ada GP bermula daripada 1 m square m kuasa 4. So, sini Along boleh keluarkan A equal to 1. Dalam GP, kita ada common ratio which is nisbah sepunya. You'll get m square. Yang ni I hope korang dah tahulah. Okay, and then dia cakap apa? Find the sum to infinity. Sum to infinity punya formula adalah equal to A over 1 minus R. Siapa yang terlupa this thing, jangan risau. Dia diberi dalam formula. So, rajin-rajinkan cari, okay? So, dia minta dalam sebutan M. So, kita ganti je. S infinity is equal to A kita tadi adalah 1. And then 1 minus M square. You know what? Ini je jawapan dia. 2 markah. Rightfully so. Okay? So, 2 markah. Settle. Let's go to the next one. Number 4. Okay, next, number 4. The curve y equal to fx such that d square y. Apa benda ni long? Ini adalah second derivative. Maksudnya dia didifferentiatekan 2 kali. Itu je. And then we have dy dx equal to 13, y equal to 11, x equal to 1. Ini kalau nak bawa keluar dulu semua boleh tak? We have d square y over dx square equal to 18x. Cantik. And then we have dy dx adalah what? 13. Cantik. And then we have y equal to 11. Last kali we have x equal to 1. Ini semua info yang kita akan pakai. Now you see, kita nak carikan equation of the curve. Actually, ini adalah y. We want the equation of y. But before that, kita kena pindahkan satu persatu. The first one adalah kita nak pindahkan square ni. Ini maksudnya dia differentiate 2 kali tau. So, kalau nak pindah ke sebelah dulu. Ingat tak? Differentiate dengan integrate, dia umpama adik-beradik. So, kalau pindah ke sebelah 1 kali. So, sini tinggal dy dx kan? Okay, pindah 1 kali ke sebelah, dia akan jadi integration. Itu je. And then dalam ni ada 18x. Ingat tak macam mana nak integrate? Power tambah 1 bagi power baru. Let's go. So, it will be, sini Along salin je. Masih dy dx. Dia akan jadi apa? 18x. Sini sebenarnya kuasa 1. So, tambah 1 jadilah 2. Bahagi 2. And then, hujung ni jangan lupa ada tambah c. Now, you see, 18 dengan 2 ni kita boleh potong. Tinggallah 9. And then, you see kita boleh Along buat line sikit kat sini boleh tak? Kita nak masukkan nilai sekarang ni. Kita ada tak nilai dy dx? Ada? Tu 13. Kita ada tak nilai x? Ada? Mana? X is equal to 1. Masuk je lah. Okay? Let's go. So dy dx adalah 13, kita ganti. Sini tinggal 9 tadi kan? So 9 x kuasa 2 maksudnya 1 kuasa 2. Ditambahkan dengan c. So boleh cari nilai c. 13 tolak 9, korang akan dapat 4. Cantik. So, from here, Along nak buat satu line dulu. So, now Along dah ada dy dx. Along dah dapat complete, which is 9x square ditambah dengan c. C sekarang ni adalah 4 kan? Tada. So, kita ada 2 step lagi untuk dapatkan y. First thing first, kita nak pindahkan d dx. Again, sama je. Differentiate, pindah ke sebelah, you get what? Integrate. So, kita dapat I dx. Dx hujung ni jangan lupa ramai yang tak nak tulis. So, tulis please. Okay, tambah dengan 4. Ini jangan lupa bracket juga. Now, dari sini, cara sama lagi. Power tambah 1, bagi power baru. Let's go. We'll get y equal to 9x to the power of 3 divided by the new power 3. Ditambahkan dengan ini akan jadi 4x. Last sekali jangan lupa ada tambah c. Nah, untuk dapatkan nilai c, but before that, kita nak simplifykan dulu boleh? 9/3 kita akan dapat 3 Betul tak? 9/3 korang dapat, yes, betul. And then, kita nak masukkan nilai satu persatu. Kat sini Along nak buat line lagi. Nilai y kita ada tak? Ada. 11. Nilai x ada tak? Sama macam tadi, which is 1. So, let's go. Jom. So, y is 11. 3 kat situ, kita ada 3. And then, we have 1 tadi sebagai x, kuasa 3. Tambah dengan 4, darab dengan 1. Last kali ada c. Kita congak sikit, jom. 3 tambah 4 jadi 7. 11 tolak 7, kita akan dapat 4. Okay. Just nak bagi tahu C dekat sini dengan C dekat sana tu, in this case, dia coincidentally sama. Kebetulan sama. It's not always the same Jangan ingat because dia C, dia sama. Tak. Okay. Ni kebetulan je. And then, last kali kita boleh conclude. We have ... Y is equal to, kita ada 3x kuasa 3 tambah dengan 4x, and C kita adalah 4. Unsettle gitu.
Mencabar sikit lah, tapi boleh je, doable. Still doable. So, ini adalah 4 markah. Very good. Let's go to the next one. Okay, nombor 5 lah antara soalan yang sangat mencabar dalam paper ni. Tapi kita boleh buat. Let's go. Diagram 1 shows two curves y equal to hx dengan gx. Okay, kita dekat sini hx and we have another one gx ke atas. Okay, and then tangent to the curve when x, okay, dekat sini kita ada tangent dia, dekat sini x equal to 0. Sini pun sama juga. X equal to 0 tu kat mana? Dekat sini ha. Ini x equal to 0 yang alung pangkah ni Okay. And then dia cakap apa? The two tangent lines are parallel. Parallel tak? Ya kan? Ini dua ni parallel. And you can see that by this equation. Tengok ni ha, dia punya gradient berapa. Dua-dua gradient ni ha adalah 1. Sini gradient dia pun 1. Right? I will leave it like that. Ini alung padam. Okay. And the gradient of blah blah blah. Ini Along tak faham sangat ni. Mana entah point P Along pun tak tahu. Maybe a bit of typo tapi it's okay. But we know that the gradients are 1 and 1. Okay, itu je. And then dia cakap apa? It is given that fx equal to hx over gx. Find f prime 0. Ini Along baru buat video semalam rasanya. Prime maksudnya differentiate. Maksudnya kan, differentiate dulu and then baru masuk nilai x equal to kosong. So you see, ini berdasarkan formula. If you have y equal to u over v, ingat tak ini adalah apa? Quotient rule. Bila kita differentiate, you'll get dy dx, ataupun dalam case ni f prime lah. Sini ada f biasa, f prime. Dia akan jadi apa tahu? Ini mungkin lain sikit daripada yang korang belajar. Lalu ingat macam ni. VOOF. Dibahagi dengan v square. Now, VOOF ke atas tu adalah vu prime tolak dengan uv prime. So, jom. So, ini kan, remember ya, atas ni adalah U, bawah ni adalah V. So, Along nak prime kan dia dulu. Kita nak differentiate sekali dulu. So, apa yang akan terjadi? The first one, V biasa. V biasa, which is GX je lah kan. So, Along salin. We have GX, yes. And then, next kita ada U prime. U kan dekat atasnya, maksudnya H prime lah. So, GX didarab dengan H prime X. Ditolak dengan next one adalah U. U mana? HX tadi kan? So, salin je HX. H biasa. Didarab dengan V prime. V kan kat bawah. So, G prime lah. So, didarab dengan G prime. Okay. Dibahagi dengan V square. Maksudnya, G square lah. G square X. And this one kan, Along nak tulis macam ni boleh tak? Dia square memanglah kat situ. Tapi kita boleh write it down like this. Semua benda ni D square kan. Gitu. And sekarang ni kita nak F prime 0. Lepas kita dah differentiate, baru gantikan nilai kat dalam tu jadi kosong. So, kalau nak padamkan semua X kat dalam ni, boleh tak? Padam Dihilang semua Okay, tak apa. Kalau macam tu, kita salin balik. Dia akan jadi F prime 0. F prime 0. Alah, tak comel ya. Okay. Equal to G0. Cantik. H prime 0 ditolak dengan H kosong, G prime kosong dibahagi dengan G kosong, semua benda di square kan. So, macam mana dapat semua nilai ni? Inilah yang sakit sikit. Tapi okey je sebenarnya. G kosong ni apa? Let's see. Kita sini ada G kan? Actually, G kosong dia dekat sini tau. Tak sure korang nampak ke tak. Alung guna pen merah lah Dekat titik C ni, actually you have G, bila dimasukkan kosong, korang akan dapat equal to C. Itu info pertama. Okay. Next one, Along nak beritahu, kalau G tu kan, kita prime kan, kita differentiate, and then masukkan nilai kosong kat dalam tu, kita akan dapat gradient of tangent, betul? Gradient of tangent tadi tak ke equal to 1? So, gantikan. This one is equal to 1. So, ini adalah info daripada G dengan G prime. Settle. Next, Along nak tengok bawah pula. Bawah ni kita ada HX. So, ini Along guna pen biru. Hopefully nampak lagi. Nampak tak? Nampak Okay. Dekat titik negative C tu, you have what? H bila dimasukkan H bila dimasukkan nilai X equal to kosong, korang akan dapat equal to negative C. Itu yang pertama. Yang kedua, bila kita primekan H, masukkan nilai kosong, korang akan dapat apa? Korang akan dapat the gradient of the tangent. Berapa? 1. So, semua nilai ni, empat nilai ni kan kita ganti masuk je dalam tu. So, let's go. Sorry Along tukar-tukar color ni. Okay, so G kosong adalah berapa? G kosong adalah C. H prime O. H prime O adalah berapa? 1. So, Along nak gantikan dengan 1.
Tak payah tulis pun tak apa je. Tapi Along tulis je lah. Tolak dengan H kosong. H kosong adalah negatif C. So, Along gantikan dengan negatif C. Didarab dengan G prime kosong. G prime kosong kan equal to 1. Let's go. So, ini Along gantikan dengan 1. Dibahagi dengan G kosong berapa? G kosong mana? G kosong adalah C. Maka yang bawah tu akan jadi C kuasa 2 lah. Okay, jom kita simplifykan. So, C tolak negatif C. Sebenarnya dia akan jadi C tambah C. So, it will be what? 2C lah. Dibahagi dengan C kuasa 2. Sikit lagi. So, ini Along bawa ke kanan lah. So, your final answer will be F prime 0 is equal to 2 per C. Macam mana dapat tu? Kita potongkan. Potong 1C, bawah tinggal 1 je. Okay? Along just hope soalan ni dia ada tulis find F prime O, F prime 0 in terms of C. Bila Along buat mula-mula soalan ni kan, Along pelik. Asal masih ada C ni? Dia tak cakap pun in terms of C kan? So, actually jawapan dia memang macam ni. And the answer is, macam ni kan, the mark is 3 markah. Okay? Okay, nombor 6. Jom. The function A is defined by A equal to blah blah blah. Ini adalah equation kita. Very nice. And then dia cakap find dA dx. Allah, ni senang je. Along dah beritahu dalam video, kalau boleh expand, kita expand dulu. So, ni kan, tolong jangan buat product rule. This one korang boleh expand macam biasa je. No problem. So, what I do is, kita siding dulu. A equal to. Bila orang expandkan this thing, you get what? 1 over 2 x to the power of 3 ditambah dengan 1 per 2 darab 2 boleh potong. Yang tinggal hanyalah x kuasa 2. Very nice. Dari sini baru boleh kita differentiate. Bila differentiate, Along nak letak arrow macam ni supaya korang tahu. Okay, dekat sini baru dia jadi dA dx. Cantik. And then, cara nak differentiate adalah power darab depan, power tolak 1. Let's go. 3 darab depan korang akan dapat 3 per 2. X kuasa berapa? X kuasa 2 lah. Ditambah dengan 2x. Itu je. So, ini adalah jawapan untuk A. Settle. Senang. Easy. Ini adalah 1 markah by the way. Kita bagi. Ini adalah 1 markah. Very nice. Next. Determine the approximate change, perubahan kecil in A, apabila X berubah. X changes by P% of 2. Now, ini I hope dia bagi tahu sama ada ini actually increase ataupun decrease. And it turns out to be increase lah. Dia nak bagi tu increase sebenarnya kalau tengok daripada skema jawapan. So, Along letak sini increase . So, perubahan X sebenarnya, kita nak buat delta X. Perubahan kecil X adalah P%. Kalau Along beritahu 20%, korang tahu kan? 20 per 100. Kalau P% maksudnya apa? P per 100 lah. P per 100 of 2. So, kita darabkan dengan 2. And then, you get delta X is equal to, korang akan dapat 0.02P. So, this is delta X. Okay, cantik. And then, yang dia minta adalah delta A. Dia cakap find the approximate change of A kan? So, yang dia minta adalah delta A lah. Bila delta ni actually very easy. You see, it is based on dA dx is equal to, tapi dia sebenarnya ada wave sikit lah, tapi kita buat macam ni je lah. Is equal to delta A over delta X. Tak comel lah delta ni. Delta X. Okay. So, ini kita nak masukkan. Delta, bukan. dA dx kan kita ada daripada A tadi. So, Along ganti saja. I will get what? 3 over 2. We have x square ditambah dengan 2x equal to. Delta A memang tak dot, kita tulis sajalah kan. Delta X kita ada 0.02P. Cantik. Now, macam mana nak cari ni Long? Kita ada X, kita ada P. Ini yang korang kena tahu. Bila approximate change, korang kena masukkan nilai. Dalam this case nilai X yang initial. So, sekarang ni, kita nak masukkan nilai sini X dengan X. Mana dapat nilai initial? Tu ini. P% daripada 2 kan. So, 2 tu actually is the initial value of X So, Along gantikan terus kat sini boleh? Ini X ni Along nak ganti So, situ akan jadi 2. Sini pun sama akan jadi 2. So, in this one, nak tekan kalkulator boleh, nak congak boleh juga. 4 ni kan, 2 kuasa 2 adalah 4. 4 bahagi 2 jadi 2. 2 darab 3 jadi 6. 6 tambah 4, korang akan dapat 10. Yes. Sini akan dapat 10. Delta A over 0.02P. Maka last kali, you'll get your delta A is equal to 0.2P. And settle. Sini saja 3 markah. Alright, total 4 markah. Boleh Easy, senang je.
I'm not sure, 1, 3 ke 2, 2 Sekejap, saya long check sana. Betul, 1, 3 markah. 1 tambah 3 jadi 4 lah. Let's go. Nombor 7. Okay, next. It is given that kx is a function such that blah blah blah. Ini siapa yang tak pernah tengok ni sakit hati jugalah. Tapi actually best soalan ni. Dia cakap find k inverse 2. Alright, soalan salin balik We have x equal to 7 tambah kx dibahagi dengan 3 tolak kx. Alright. So dia macam ni. Kita nak cari k inverse 2, betul? Now, let's say Along nak assume, Along nak buat andaian bahawa K inverse 2 adalah equal to, let's say, M contohnya. Okay, kita letak apa-apa constant kat situ, boleh je. Now, Along ada ajar dekat study with me punya video hari tu, kalau korang pindahkan K inverse ni ke sebelah, what happens is dia akan jadi 2 equal to, K inverse pindah sebelah akan jadi K biasa, dimasukkan M. Macam tu. Okay, jadi Along nak gunakan info ni set. Actually, soalan ni ada banyak cara, jangan risau. Kalau cikgu, korang dah ajar cara lain, korang dah selesa, then it's okay. But kalau Along buat macam ni. Ini kan, sekarang ni Along guna M kan. So, what I do is, Along nak gantikan X ni dengan M. Semua objek ni Along nak gantikan dengan M. So, what I get is M equal to 7 tambah KM dibahagi dengan 3 tolak KM. So, Along nak gantikan based on my andaian tadi. So, M ni kan, I know my M adalah K inverse 2. K inverse 2. Daripada mana? Daripada sini tadi. Daripada sini kan? So, Along gantikan. And then, I know that here is 7 plus. KM berapa? Kan kita ada KM adalah 2. So, Along gantikan dengan 2. Tambah 2. Dibahagikan dengan 3. Tolak. Ini pun sama kan? KM kan tadi adalah 2. So, you see, kita dapat terus jawapan straight away. So, K inverse 2 is equal to 7 tambah 2 jadi 9. 3 tolak 2 jadi 1. 9 per 1 dapatlah 9. Settle. Ini saja 3 markah. Boleh tak tu? Boleh tak tu? Okay. So, itu je lah untuk nombor 7. Let's go to number 8. Okay, nombor 8. Given the function fx equal to mx minus 5. Okay. And f square x is equal to blah blah blah, where m is a constant and m is less than 0. Bila dia cakap m is less than 0, maksudnya nilai m nanti supposed to be negative. Okay? Dia cakap express f masuk 3 in terms of m. Maka ini senang je lah, kita guna yang ni lah. Okay, kita guna yang tu, kita gantikan x jadi 3. Itu je. Ini bonus mark, I tell you. X tu kita ganti dengan 3, kita akan dapat 3m tolak 5. Settle macam tu. Okay, siapa yang tak jawab ni ruginya. Ini 1 markah. Alright, nice. Next one, B. Find the value of m. Actually, soalan ni dia pernah keluar dalam SPM dulu, lama dah. Where you have 2 functions kat sini kan. You have f biasa, Along salin dulu. Kita ada f biasa. And then the other one, kita ada f square. Okay. So, korang nak make use of cara comparison, kita kata. Okay, comparison. Kita nak bandingkan. But before kita boleh bandingkan, Along kena ubahkan yang ni jadi f kuasa 2 dulu. F kuasa 2 maksudnya apa? F masuk dalam F. I repeat, F masuk dalam F. Okay. So, what happens is, dia akan jadi f square x equal to, okay, kalau f biasanya adalah mx tolak 5 kan. Now, x ni Along nak gantikan dengan diri dia sendiri. So, x ni Along gantikan dengan bracket. Kita guna color merah lah. Kita gantikan dalam ni, mx tolak 5. Gitu. Boleh tak? Asalnya kat sini x, tapi kita masukkan diri dia sendiri dalam tu. Okay. And then, kita simplify kan. Let's go. Ini boleh expand kan. You get what? M square x. Cantik. Lagi. Dia akan jadi tolak 5m tolak 5. So, this is your own f square. Tadi kita ada daripada soalan ini. Ini yang korang buat sendiri. Yang kita buat sendiri. So, kita boleh compare. Bila compare ni, hati-hati please. Kita comparekan siapa yang ada x. So, sini m square. Yang ada x kat sana adalah 36. So, I can say that we have m square is equal to 36. Bila pindahkan square, kita dapat apa? Kita akan dapat square root. Tapi ingat ramai yang tertinggal kat sini. Sebenarnya ada tambah tolak tau. So, your answer nanti you'll get either positive or negative 6.
Tetapi kita tak terima dua-dua. Sebab apa? Dia cakap awal-awal tadi, M should be less than 0. Maka dia adalah negatif saja. So your final answer would be negative 6 sahaja, settle. And just nak bagi tahu, kalau korang tak nak compare yang tu, korang boleh compare yang tak ada X. Okay? So yang tak ada X ni siapa long? Kalau daripada atas ni kita ada 25. Right? So Along boleh cakap 25 is equal to berapa? Kalau daripada bawah ni kita ada negatif 5M tolak 5. So negatif 5M tolak 5. Selesaikan je. Let's go. Kita akan dapat 5M kat sebelah ni positif. 25 pindah sebelah akan jadi tolak. So akan jadi negatif 30. And last sekali kita dapat apa? Sama je jawapannya, negatif 6. So dua-dua boleh. Alright. So makanya kat sini 3 total. So A tadi dah 1. Sini kita dapat 2 markah. Gitu. Okay. Jom. Let's go to number 9. Right, number 9. Table 1 shows a set of positive integers which is arranged in ascending order. Ini semua ni 1, bla bla, 6, bla bla bla, 10, 12 ni adalah all positive numbers. Mengikut urutan ascending. Maksudnya meningkat. Okay. If V and K are positive integers, integers maksudnya whole number. So it starts from 1 until infinity lah. So kosong tak boleh. Kosong is not a positive integer. Okay, dia cakap apa? Find the range of K if the mode is 6. Mode maksudnya frekuensi yang tertinggi. Kalau dia cakap 6 ni, nombor ni, ini adalah mode dia, maksudnya ini yang tertinggi. So, tak ada orang lain yang boleh tinggi daripada dia. Makanya nilai K ni, dia tak boleh jadi 6 tau. So, we have to say that the range of K is in between. Dia start daripada 1 because kosong tak boleh. It's not a positive integer. And yang paling besar dia boleh pergi adalah 5. Settle, this is for A. Bonus mark for you. Ini adalah 1 markah. Let's go. Ini 1 markah. Alright. Next one. Let K equal to 7. Okay, ini cerita lain. Sekarang ni dia beritahu. K ni sekarang ni adalah 7. So, Along padamkan ni, letak 7 kat sini. Boleh? Alright. Express the median in terms of B. Median adalah data yang berada di tengah-tengah. So, you have to take into account berapa total data sekarang ni. Total data sekarang ni adalah apa? 5 tambah 3 tambah 6 tambah 7 tambah 2 tambah 5. Ini total korang akan dapat 28 tau. Okay, this one sebab Along dah buat tadi lah. Korang akan dapat 28. Now, 28 ni bila korang buat macam ni, korang akan dapat 14 sebelah kiri, 14 sebelah kanan. So, cuba kira ni 5 tambah 3 jadi 8. 8 tambah 6 jadi berapa? Betul-betul 14 kan? So, ini adalah your left wing. Okay, sini kita dah ada 14 ketul. 14 ketul data. And then, 7 tambah 2 jadi 9. 9 tambah 5 jadi 14. So, wing kanan ni pun, kita ada 14. Okay, wing kiri 14, wing kanan 14. So, median tu actually berada di betul-betul dekat tengah di antara tu. When we have median di antara dua nilai, kita buat apa? Kita tambah bahagi 2, ya tak? So, what you have to do is, antara 6 dengan sini, because the median berada kat sini tau. Median dekat tengah-tengah ni, So, apa korang patut buat adalah, median is equal to 6 tambah 2V tambah 2. Yang ni kalau letak bracket pun boleh. Tak ada pun it's okay sebab dia tambah kat situ. No problem. Dibahagi dengan 2. So, you get what? 6 tambah 2 jadi 8 kan. So, I get 2V tambah 8 dibahagi dengan 2. And korang boleh simplifikan this thing. Semua nombor ni boleh dibagi dengan 2. So, bagi 2 jadi 1. Bagi 2 jadi 1. Bagi 2 jadi 4. So, last kali you get what? V tambah dengan 4. Settle macam tu. Boleh. Ini 2 markah tau. So, sini you get 2 marks. Cantik. Ingat, kalau median berada di tengah-tengah, korang kena tambah 2, bagi 2. Alright, let's go. Next one. Find the value of B. Bukan B. V. Okay. Untuk cari nilai V ni, let's say Along gunakan yang ni. Yang ni Along padam balik. Right. Cuba kita tengok yang ni. 2V tambah 2 tu guys. 2V tambah 2 tu, dia boleh jadi apa? Apa possibility dia? Dia berada di antara 6 dan 10 kan? So, it cannot be 6 lagi. So, nanti dia berulang. So, it starts from 7. Dia boleh jadi 7. Until number 9. Because dia tak boleh jadi 10. Sini dah 10 kan? So, sama ada 7, 8 ataupun 9. 3 nombor ni. Jadi, sini Along boleh letak dia di antara 7 dan 9. So, this thing, Along boleh bahagikan kepada 2.
So the first one kita ada apa? 7 is less than or equal to 2V tambah 2. Pindah ke sebelah alongkan dapat 5 less than or equal to 2V. Maka last kali I will get what? 5 per 2 less than or equal to V. Maka kalau Along terbalikkan this thing, I get V supposed to be more than. Now 5 per 2 ni kalau Along letak dalam decimal, it is actually 3.5 ya, betul? Tipu. 2.5, sorry. 2.5. Okay. Next one, sebelah kanan pula. Sebelah kanan ni Along ada sekian-sekian. So I get 2V plus 2 less than or equal to 9. Pindah ke sebelah Along akan dapat 7 kat sana. And then V, I will get what? V is less than. 7 per 2 berapa? 7 per 2 baru 3.5 Sorry 7 per 2 baru 3.5. So, belah kiri ni cakap V supposed to be more than 2.5. Sebelah kanan ni cakap V supposedly kurang daripada 3.5. Maksudnya yang menepati dua statement tu adalah V should be 3 lah. Sebab dia integer tau, ingat dia tak boleh nombor decimal or fraction. It has to be an integer. See? Dia cakap sini. Semua nombor-nombor tu adalah integer. Dan sini pun dia bagi tahu V tu adalah integer. So itu je jawapan dia. Boleh? Ini 1 markah. So total kat sini ada 4 markah. Alright, mencabar sikit lah. Especially B1 dan B2 kan. Okay, let's go to number 10. Jom. Okay, given a set of data as follow. 2, 6, 8, 3, 10, 5. Find the first quartile. Okay, ini ramai yang tercedok because why? Dia tengok je nombor ni semua kan. Dia tengok, okay, belah kiri ada 3, belah kanan pun ada 3. So, sini median tengah-tengah. Maka sebelah kiri ni yang berada di tengah tu, itulah Q1. Cedok. Okay, this one you know why? Kita kena susun dulu. Susun ikut ascending order. Let's go. We have 2. Okay, cantik. Next one adalah 3. And then kita ada 5. Next one 6. And then 8. And then last kali 10. Ni baru betul. Kan? So, kita ada 3 belah kiri, 3 belah kanan. Median dia berada di tengah-tengah. Tapi kita bukan nak median. Kita nak Q1. Maka Q1 adalah 3 lah ni. Inilah Q1. Kalau orang tanya Q3 berapa? 8 tu lah Q3. Boleh? Okay. So, here the answer is Q1 equal to 3. Settle gitu. Easy. Next. If each value of the set of data is multiplied by 5 didarab dengan 5. Okay. And then 10 is added to it. Maksudnya ditambah 10 Okay. Find the new first quartile. Ini actually is very easy. Kita fikir straightforward je. Setiap nombor tu didarab dengan 5 ditambah dengan 10. So, rasa-rasa semua nombor ni kan akan berubah, betul tak? So, Q1 kita ni tadi pun akan berubah. Along bawa ke bawah. 3 ni dia akan jadi apa? Along akan buat new Q1 is equal to 3 tu nanti didarab dengan 5. And then ditambah dengan 10. Direct je. So, tekan kalkulator boleh, nak congak boleh. 15 tambah 10 dapatlah 25. Settle. Maka untuk nombor 10 ni 2 je. Rightfully so. Sini 1, sini 1. Bonus. Okay, number 11. Diagram 2 shows the graph of y over x square against x. Ini terang-terang. Terang-terang ini adalah linear law. Ya, because sini we have our capital Y. Yep. Sini we have our capital X. Please note that Along guna capital. Capital maksudnya besar. It's not the same as Y equal to MX biasa. Ini adalah capital Y equal to M capital X tambah dengan C. Tolong please letak capital. Okay, itu cara nak differentiate linear law dengan coordinate geometry. It is given that the gradient of the straight line adalah negative 2 per 3. Okay, Along tulis kat sini M is equal to negative 2 per 3. Logic tak? Logic, because the negative kan menurun. Cantik. And point P lies on the, okay, P berada kat sini. Express Y in terms of X. Bila korang dah ada equation nanti, baru korang boleh fikir pasal Y itu nanti. Right? So, before that, kita nak completekan this equation. You see, nilai capital Y dan X ni, korang nak dapat daripada mana? Daripada koordinat. Koordinat ni kan, ini sebenarnya nilai capital X dan capital Y. Hati-hati tau. So, capital Y kita adalah 8 dekat situ. Nilai gradient kita ada tak? Ada. Negatif 2 per 3. Nilai capital X ada? Ada. Negatif 9. Ganti. Maka tambahlah dengan C. Boleh cari nilai C kan? Let's go.
Kita congak Negatif darab negatif jadi positif. 9/3 akan dapat 3. 3 darab 2 jadi 6. Ataupun macam mana buat ni tipu. Ini akan jadi 2 darab 3 jadi 6. Pindah ke sebelah, kita akan dapat tolak 6. 8 tolak 6 jadi 2. Sorry, Along terceduk sikit. 8 tolak 6, kita akan dapat 2. Maka C adalah 2. Jangan stop kat situ. So, now we have, okay, kita gantikan. Y equal to mx plus c. Kita nak letakkan equation yang lengkap. Capital Y kita adalah apa? Y over x square. Cantik. Equal to gradient kita ada tak? Ada. Negatif 2/3. Capital X ada tak? Ada kat sini. Kita jangan ganti dengan koordinat. Ini kita ambil yang ni. Alright. X biasa. Ditambah dengan C ada tak? Ada. Kita dah cari tadi. Which is 2. Settle. Daripada sini, kita nak apa? Dia minta express Y in terms of X. Makanya dia nak Y tu sorang-sorang. Dia nak luahkan perasaan Y. Yang mengacaunya adalah X square. Untuk hilangkan X square tu adik-adik, kita darabkan semua benda dengan X square lah. Supaya kita boleh potong. So, what happens is, last kali, you get Y equal to negative 2/3 X to the power of 3 ditambah dengan 2x kuasa 2. As settle. Ini 3 markah. Remember, linear law dalam Addmaths adalah bonus question. Be it paper 1, be it paper 2, dua-dua adalah bonus. So, please belajar elok-elok. Okay? Next one, jom. Number 12. Okay, soalan nombor 12. Let's go. 12, let's go. Diagram 3 shows 6 coaches of a train at an amusement park. A family of 4 children. Okay, kita ada 4 kanak-kanak with their parents. Father and mother. Okay. Each of them will be sitting in different coaches. Find the number of different ways that they can arrange themselves in such a way that the father sits in the first coach, okay, while the mother sits in the last coach. Okay, kita ada 6 tempat duduk kat sini kan. So, Alun nak buat macam ni. Kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. And dia cakap, father dekat depan sekali. Alun tak F lah. Okay. And then, mother dekat ujung sekali. Ini adalah M. Alright. And then, ada berapa ni? Actually, ini adalah combination and permutation. Dalam bahasa Melayu dia, Allah lupa. Permutation and combination. Dalam ni kan ada 4 lagi tempat duduk, betul tak? So, ini sebenarnya 4 orang susun 4 tempat. Okay, ataupun 4 tempat duduk 4 orang. Okay. So, ini untuk F dan M ni sebenarnya adalah 1 lah. Tak ada benda lagi boleh buat kat situ. So, 1 darab 4P4 darab dengan 1. So, this one, I will do like this. 1 darab 4P4 darab dengan 1. Just in case lah, kita letak je lah 1. And this one, kita boleh tekan calculator. Let's go. Kita tekan je lah 4P4 4P4. Siapa nak guna 4 terkejut tu pun boleh juga. Sama je. Tapi I prefer to use P and C lah. Okay, and ni adalah 24. As settle 24 ways. 2 markah dekat sini. Okay, 2 markah. Next one. Their parents and the youngest child must sit in 3 consecutive coaches. Maksudnya, mak ayah dengan yang bongsu ni mesti 3 berdekatan. Okay, 3 consecutive coaches. Maksudnya, Alun nak buat macam ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then, dia cakap, okay, kita buat macam ni lah. The first 3 ni, kita ada 3 pilihan, betul? Sama ada ayahnya, maknya, and last kali kita letak yang bongsu ni, kita letak D je lah contoh. Kita ada A, B, C lah, A, B, C, D. Anak dia A, B, C, D kononnya. And father, mother, okay. Kelakar pada mother, okay. So, dekat sini je kita ada apa? 3P3. 3 tempat susun 3 orang. I repeat, 3 tempat susun 3 orang. Next one, kita ada 3 lagi anak kat luar, betul tak? Kita ada apa? B, C, D lagi untuk disusunkan. Tetapi, korang kena tengok sekali dengan this block tau. This huge block. Yang ni, kita anggap sebagai satu block. Because why? Dia tak cakap 3 orang tu mesti duduk depan sekali ke, dekat tengah ke, dekat ujung sekali ke, tak. So, dia boleh jadi dekat mana-mana sekalipun. So, kita kena kira tu sebagai satu block. Kita ada 2 block, kita ada 3 block, kita ada 4 block. So, secara luarnya, kita ada apa? Kita ada 4 tempat susun 4. Jadi, calculation korang akan jadi apa? 3P3 yang dekat dalam tu, didarab dengan yang di luar. Di luar adalah 4P4. Tekan calculator, jom. 4P4 kita dah tekan kat sini. So, kita tekan darab je terus dengan apa? 3P.
3. By the way, P untuk susun hati-hati. So tekan equal. Bukan C So kita guna P. So the answer is 144. Settle macam tu je. I believe ini ada banyak cara untuk pandang, banyak cara untuk calculate. Kalau korang dapat 144 tu dah betul lah tu. So jangan risau Okay, let's move on. Jom kita pergi. Oh, before that. Ini adalah 2 markah. Okay, so total 4 markah kat situ. Let's move on to number 13. Jom. Okay, nombor 13. Table 2 shows the number of red and yellow marbles labeled with letter A and B in a box. 2 marbles are drawn randomly from the box. Find the probability that both marbles are labeled with the same letter but different color. Sama letter, sama huruf tapi berlainan color. Color apa dalam bahasa Melayu? Warna. Okay, so dia macam ni. Kita ada A merah, A kuning. B merah, B kuning. Alun nak buat macam ni boleh tak? Sini Alun nak letak AM. Ini adalah A merah. Ini adalah A kuning. Kita letak AK lah Okay. Bawah ni kita ada apa? Kita ada B merah. Dan bawah belah kanan ni kita ada B kuning. Dia nak sama letter, different color. So, kita buat macam ni boleh tak? Kita buat bulat sikit. So, kita nak ni sama ada yang ni ataupun yang bawah tu. Okay. And kita nak listkan all the possibilities of events dulu. Kita ada berapa event ni sebenarnya? Kita nak ambil 2 betul tak? Kita anggap kita ambil 1 and then kita ambil 2. Boleh? Alright, walaupun kita ambil serentak sekalipun, kita anggap je ambil 1 dulu and then ambil the second one. Alright? So total lalu nak kira dulu. Kita nak buat 2 tambah 6 tambah 4 tambah 5. Jadi berapa? 2, 4, 6, 12, 17. So total kita ada 17 dalam box tersebut. Alright. So event yang pertama adalah kita ambil AM and then kita ambil AK. Ini adalah event yang pertama possible. The next one adalah, jangan lupa, kita juga boleh ambil AK dulu. Baru ambil AM. And then the third one adalah apa? BM. Kita ambil BM dulu. And then baru ambil BK. And last kali kita ada apa? Kita ambil BK dulu. Then baru kita ambil BM. So total semua ada 4 possible events. So probability is equal to, sini kalau nak buat 4 petak kita buat, jom. Bukan petak, sorry. What is it? Bracket, 4 bracket. Untuk 4 event ni kita nak buat 4 bracket macam ni. Okay, cantik. And then since dalam tu ada 2 kan, kita nak buat darab macam ni Okay, Along prepare dulu. Nanti kita masukkan nilai je. Alright. So the first one, bila kita ambil mula-mula tu, semua tu ada 17 betul. So the first one ni over 17. The second one berapa? Kita tak letak balik Kita ambil 1 tadi, 17. Sekarang ni tinggal 16. So the second draw, kita akan dapat 16. And this thing repeat sama je. So the first one 17, the second one 16. Sama je. 17, 16. Sama lagi. 17, 16. Alright. Now, tengok dulu. Untuk AM kita ada berapa? AM kita ada 2. So ganti je lah. Situ kita ada 2. AK kita ada berapa? AK kita ada 6. Ini Along padam dulu boleh tak? Sabut sangat. Okay. So AK adalah 6. AK sekarang ni, untuk yang ni pula, AK still 6. Sama je kat sini. The second event, 6. AM adalah berapa? 2. Ganti je lah 2 kat sini. Okay, sebab dia event yang berbeza dah ni. Alright. So actually, siapa yang nampak ni kan, this one and that one, they are the same sebenarnya in terms of the value lah. So siapa nak buat darab 2 pun boleh, silakan. Okay. Right. Untuk event yang ketiga kita ada BM. BM berapa? BM adalah 4. So Along ganti sini 4. BK adalah berapa? BK adalah 5. So Along gantikan dengan 5. Sini sama je. Dia terbalik je. BK adalah 5. BM adalah 4. Same again. Sini umpama dia ulang 2 kali. Alright. So bila korang tekan je kalkulator semua ni, Along izinkan Along padam ni padamkan ni dulu. Bila korang tekankan kalkulator, believe me, korang akan dapat 4/17. So that's your answer. Kita tekan je lah, jom. Jom, let's go. 2/17. Alright. Didarab dengan berapa ni? Allah, Along terpadam sekali dengan 16 tadi Okay. Tekan, jom.
6 per 16. This thing ingat tak Along cakap apa tadi? Dia repeat 2 kali kan? So Along tekan darab 2 je boleh tak? So tak perlu tekan 2 kali benda sama. Ditambah dengan next one. 2 belah kanan tu kita ada apa? 4 per 17. Didarab dengan 5 per 16. Oops. Pernya guna ni je lah. 16. Tutup bracket. Ini pun sama. Kita nak darab dengan 2. Tekan equal. 4 per 17. So that's your answer. Okay. Again, ini pun sama. Ada banyak cara pandang. Ada banyak cara untuk calculate. I believe mungkin ada lagi cara yang senang. Tapi for now, Along stick to this one. Boleh? Okay. Jom. By the way, ini adalah 3 markah. Let's go. Okay, find the value of sekian-sekian. Ini adalah indices. Actually, soalan ni very easy. Bonus untuk korang. You see, nombor 4, 16 dan 32. Semua ni kita boleh ubah jadi base apa? Base 2. So, kita samakan base dulu. Jom. So, this one will be equal to 4 kan 2 kuasa 2. So, dia akan jadi 2 kuasa 2A. A tu jangan lupa. Actually, dia alpha. Tapi Along tulis A je boleh tak? Okay. And then didarab dengan 16. 16 adalah 2 kuasa 4. Jangan lupa, dekat luar tu dia ada lagi 2A. So ini kan kita kena darab. So you get what? 2 kuasa 8A dekat situ. Nice. And then didarab dengan 1 per 32 sebenarnya adalah 2 kuasa 5. And then luar tu sama juga. Dia ada 2A lagi. Hati-hati. Ini kena darab. So you get what? 2 kuasa 10A. Settle. Next one. Along nak gabungkan ini dulu boleh? Bila indices base sama didarabkan, maka power akan jadi tambah. So, kita gabungkan jadi 2. 2A tambah 8A, korang akan dapat 10A. Ini bahagi Along letak terus kat bawah boleh tak? Bahagi dengan 2 kuasa 10A. Benda atas bawah sama, kita boleh potong. Potong atas dan bawah. Maka dia akan jadi 1. You see, senang kan? So, ini adalah 3 markah. Settle. Okay, nombor 15. Find the value of x which satisfy the following equation. Ini adalah logarithm. And bila indices dan logarithm ni, kita selalunya nak check dulu. Kalau boleh tukar kepada base yang sama, kita tukar. So, in this case, kita ada log base x kat sini, base y dekat situ. So, there are 2 different bases kat sini. So, Along nak samakan. So, sama ada kita ubahkan x tu jadi y ataupun y tu jadi x. But we have another option actually. Kita nak ubahkan jadi base xy. Kenapa? Because kita nak take advantage of this value. Dalam ni dua-dua xy, betul tak? So, cuba tukar dulu. Kita tengok jadi apa. So, you see, I will get 2 per. Okay, kat sini Along nak ubahkan base. Yang ni kena besar sikit kot. Okay, you get what? Log. Along nak ubahkan jadi xy. Hopefully korang nampak. Okay. Dibahagi dengan kita nak tukar base ni, Along tulis dulu bawah dan atas. Okay, cantik. Kita salin atas dulu, baru yang kecil. Sorry, yang besar dulu, baru yang kecil. So, yang besar sekarang ni adalah XY. Hopefully kau nampak XY yang kecil and XY yang besar kat sebelah tu. And then, kita nak salinkan X. So, sini kita akan dapat X. Alright. Ditambah dengan, yang ni Along tulis clear sikit lah, boleh tak? Hopefully kau nampak lah. Ini akan jadi log, sama juga. Dia akan jadi XY divided by, sini pun sama, XY kecil. So, atas ni kita ada XY besar because kita salin yang ni dulu. And then, untuk yang ni, kita ada apa? Y. Yes. So, sini ada Y besar. Okay, boleh. And then, ditambah dengan 3 equal to 5x. Yang tu kita biar je dulu. Kita nak fokus on tukarkan benda ni dulu. So, you see, ingat tak logarithm? Kalau base dengan nilai besar tu sama, kita boleh potong jadi 1 je tak? So, in this case, kita dah ada ni. Ini dengan itu, kita boleh potong jadi 1. I repeat, ini boleh potong jadi 1. Kan? Potong jadi 1. And this one, okay, ni basic lah. Along tunjuk je lah. Ini kita boleh bawa naik atas. Sebab dia bahagi berjumpa dengan bahagi. Ini pun sama juga. Ini kita boleh bawa naik ke atas. So, what happens is, apa yang tertinggal adalah 2 log XY kecil, X besar, ditambah dengan 2 atas tu ada juga 2 log. Ini XY kecil, sekarang ni ada Y pula. Ditambah dengan 3 equal to 5X. Cantik. Now, ingat tak kalau base dah sama, log bila ditambah, kita boleh gabung jadi darab. Tetapi, before that, kita nak tengok ni. Okay, macam ni. Kita kan ada 2 dengan 2 kat sini, betul? Kita nak guna teknik factorization. So, 2 tu Along bawa keluar dulu. Kita anggap 2 tu kita bawa keluar lah. Boleh.
2 tu Along bawa keluar. Okey. Siapa yang tinggal dalam rumah? Yang tinggal dalam rumah adalah log XYX ditambah dengan log XYY. Tambah base sama kan? Boleh gabung tak? Boleh. So dia akan jadi, dalam ni akan jadi log XY. Log bila tambah dalam tu jadi apa? Dia akan jadi darab. Yes, dia akan jadi darab. So dia akan jadi XY besar pula. You see how the magic happens there? So sini akan jadi macam ni. Ditambah dengan 3 equal to 5x. Tak ke tadi kalau nilai kecil dan besar tu sama kita boleh potong? Sama je lah. Kat sini kan kita ada log XY, XY. So ini kita boleh potong jadi 1. So 2 tambah 3 jadi berapa? 2 tambah 3 kurangkan dapat 5. So 5 equal to 5x. So 5 pindah sebelah jadi bagi. 5 bagi 5. So korang akan dapat nilai x is equal to 1. Settle macam tu. Agak mencabar sikit, yes. And another thing is, sebenarnya, in my opinion lah, actually nilai x equal to 1 ni tak valid sebenarnya. Because why? Nilai x tu kan berada dekat sini ha. Cuba tengok. Nilai x tu berada dekat base. Actually untuk logarithm, base tak boleh equal to kosong, tak boleh equal to negative. Sorry, I repeat. Base kepada logarithm tak boleh equal to negative, tak boleh equal to kosong, and also tak boleh equal to 1. So, I don't know why. Untuk case ni kita accept je lah, boleh tak? Kita follow je skema. So, ini adalah 4 markah. Okay, jom ada 10 soalan lagi. Diagram 4 shows part of a circle with center O and radius of 12 cm. Okay, sini center dia, sini radius, sini pun radius 12, 12. Lepas tu dia cakap apa? The arc of AB adalah 4 pi. Arc dalam bahasa Melayu adalah apa? Lengkuk. So, lengkuk AB ni kan adalah apa? 4 pi. Along tulisan 4 pi. Maka ini kita kena gunakan formula apa? S equal to R theta. And by the way, Along lupa nak baca. Dia cakap find the angle of AOB in radians. AOB dekat mana dong? Dekat sini Sini adalah AOB. Kita letak theta je boleh. And dia minta dalam radians. Okay. And by the way, formula ni memang kita kena gunakan dalam radians. Alright. So, S kita, lengkuk kita adalah 4 pi. Cantik. And our radius adalah 12 cm. So, Along ganti dengan 12. Theta. So, kita nak cari theta. 4 dengan 12 kan kita boleh cancel 4 jadi 1, 12 jadi 3. Pindah sebelah jadi bahagi 3. So, you get what? Theta should be equal to pi over 3. Settle macam tu. That is for A. A ni berapa markah? A adalah 1 markah je. Alright, because senang. 1 markah je lah. Next one. Dia cakap find the area of the shaded region. Adik-adik, shaded region dekat sini sebenarnya adalah the segment. I repeat, ini adalah segment. And actually dia ada formula untuk segment. Along bagi je boleh tak? Actually dalam exam dia tak bagi. Korang kena buat sector minus the triangle kat dalam tu. Tapi to simplify things, kita ada satu formula untuk segment ni. Formula dia adalah 1/2 R square dalam bracket theta minus sin theta. Okay, ini hati-hati. This one, kalau theta ni korang guna dalam degree, dan korang punya calculator kena dalam degree mode. Kalau guna radian, maka dalam calculator pun kena guna radian mode. Okay, so in this case, Along nak guna radian je, pi/3 ni. So, Along nak gantikan Kita akan dapat apa? 1/2. Radius kita ada tak? Ada. 12 kan? Tulis je 12 square. And then dalam ni kita buat square bracket macam ni lah. Theta adalah berapa? Pi/3. Remember, ini adalah dalam radian. Ditolakkan dengan sin dalam bracket pi over 3. Tutup lagi bracket. Cantik. Now tinggal tekan calculator je. Serius, tekan calculator saja terus dapat jawapan. Let's go. And Along nak make sure calculator Along ni dalam radian ke? Along tak nampak. Ya Allah, berapa tu? Apa tu? D Okay. So Along tekan mode. Macam mana nak tukar? Along lupa. Tekan shift mode Shift mode. Tu dia. So, Along nak tukar kepada mode radian. Nombor 4. Pap. Nice. So, now Along nak tekan 1/2. Okay. Didarab dengan 12 square. Alright. Didarab lagi dengan pi/3. Ini dia tak cakap guna 20, berapa 22/7 ataupun 3.142 kan? So, kita tekan je pi dalam calculator, which is shift benda lah ini. Ini dibagi dengan 3. Cantik. Ditolakkan dengan sin. Dalam tu kita ada lagi pi/3. Allah, slownya Along tekan. Okey.
Tutup bracket 2 kali, tekan equal, pap. Kita akan dapat 13.044. Dalam skema dia tulis sampai 04 je, tapi Alun nak ambil lebih sikit boleh tak? 13.044. 13.044. Settle. Itu je. Ini 3 markah. So total 4 markah. Alright. Siapa yang dah biasa guna sector minus triangle tu pun boleh. Siapa nak hafalkan formula ni pun boleh. Because dia tak diberi dalam exam. I think it's very convenient untuk korang hafal ni. Just beza dia sikit je. Alright. So let's move on to number 17. Nombor 17. Solve the equation cos blah blah blah. Ini adalah trigonometry. Untuk 0 hingga 2 pi. Now remember, bila dia cakap 0 hingga 2 pi, maksudnya jawapan dia nanti dia tak nak dalam degree, dia nak dalam radian. Kalau dia cakap 0 sampai 360, maksudnya bagi dalam degree lah. Boleh. So let's go. Alun nak salin dulu. Kita ada cos 2 theta equal to cos theta. Ini tolong jangan pandai-pandai pergi potong cos theta, tinggal 2 je. Jangan pandai-pandai Now, ini kan kita kena gunakan formula. Memang formula ni ada 3 jenis sebenarnya. Alun nak tunjukkan korang sikit. Okay, this is your formula. Akan diberi dalam exam, jangan risau. Okay, here's the thing. Nombor 3 sampai 5 ni, ini Alun gelar dia sebagai square. Ini adalah formula untuk square. Nombor 6 sampai 8, let's say kita guna color biru lah Nombor 6 sampai 8, ini Alun gelar dia sebagai double ataupun half angle. Kita gelar je double or half angle. And last kali, 9 sampai 11, ini kan, ini Alun gelar dia sebagai formula plus minus. Okay, plus minus. So, dalam soalan tadi, if you see closely, kita ada sebenarnya cos 2 theta. 2 theta ni adalah double angle. When you see these things, ataupun one of these things, korang kena cari bahagian double angle lah. So, kita ada cos 2 theta tadi kan. Kat mana? Sini nombor 7. Persoalannya, nombor 7 ni kita ada 3 pilihan. Atas, tengah dan bawah. So, tadi perasan tak? Belah kanan kita ada cos theta kan? So, to make it convenient, better kita ambil yang tengah ni kita guna yang tengah ni. Kita tak nak ada tiba-tiba sin pula dah. So, that one kita nak gantikan ke dalam ini. So, this one based on the formula number 7. I will get what? 2 cos square theta minus 1 tadi kan? Equal to cos theta. And then, korang akan perasan. Ini sebenarnya adalah kuadratik. So, kalau nak susunkan elok-elok, you see, kita akan dapat 2 cos square theta minus cos theta daripada kanan tadi kan? Pergi ke belah kiri, jadi tolak And then, minus 1 equal to 0. Ini, Allah, senang pula dah. Kosong Ini adalah kuadratik. Kan? So, kuadratik kita akan dapat 2 jawapan nanti. So, kita tekan calculator sana. Let's go. Kita akan dapat EQN. Kita tekan EQN nombor 5 ni Nombor 3. A kita adalah 2. Depan sekali tu 2. And then, tengah tu adalah negatif 1. Cantik. Last kali pun negatif 1. Tekan equal. Tekan equal lagi. Korang akan dapat 1. The other one is negative half. So, nak tulis kat sini. The first one you get is 1. The second one, kita dapat tadi, ini cos theta. Cos theta adalah negatif setengah. Okay, 0.5 ataupun 1/2. Mana-mana boleh. Now, you see the first one sini adalah 1. Remember, ini adalah special number. Special number adalah negative 1, 0 and 1. So, ini adalah special number. When you get the special number like this, korang kena lukiskan graf. Okay, siapa yang dah pandai tu boleh tak nak lukis pun tak apa. Tapi Alun prefer untuk lukis je, tak ada masalah. Okay, atasnya adalah 1. Tengah tu kosong, bawah tu negatif 1. Sekarang ni kita nak 1. I repeat, kita nak 1. 1 dekat mana? 1 dekat kosong ni And another one is 360. Alun buat dalam degree dulu boleh. So, sini kosong, sini 360. So, we got our theta is kosong dan 360. Tak apa, tulis dalam degree dulu. Okay, next one. Ini kita kena buat cara biasa. Cara biasa adalah kita kena cari RA dulu, which is the reference angle. Reference angle ni korang tekan je calculator, pindahkan cos ke sebelah. I reset this one first. Okay, kita pindah cos ke sebelah, dia akan jadi cos inverse. And then, jangan includekan negative. In this case, kita nak cari reference angle, kita letak je 1/2. Okay, tekan equal, mark, korang akan dapat. Alamak, ni tadi dalam radian kan? Boleh juga sebenarnya, tapi Alun nak dalam, kejap, Alun tukar kepada degree balik. Degree adalah nombor 3 kan? Okay, so shift cos dalam bracket 1/2.
Ingat, negatif jangan include kan. Tekan equal, pump, korang akan dapat 60. So, my reference angle is now 60. Apa kita nak buat dengan reference angle? Kita nak cari rumah dulu. Okay, ingat kita ada 4 rumah. Add sugar to coffee. Okay, sekarang ni yang kita nak tengok adalah cos negatif. Cos negatif dekat mana? Cos negatif dekat the second and the third. So, ini bukan yang ni kita boleh pangkah. Okay, so the second one ni adalah apa? 180 tolak the reference angle which is 60 tadi. Yang the third one ni adalah apa? 180 tambah 60. Siapa nak buat cara yang korang dah biasa pun silakan, tak ada masalah. The answer should be the same. So I got my theta as what? Here we have 120. Yep. The other one should be 240. Now these are all in degrees. Kalau nak tulis je dulu. Theta is 0 and 120, 240 and last kali adalah 360. Now kalau nak convertkan kepada pi, bukan pi, convertkan kepada radian. Bila convertkan kepada radian, kita bahagikan dengan 180. So this one tak ada masalah, kosong-kosong je. 360 kita memang tahu adalah 2 pi, cantik. 120 ni kalau nak convert, alun tekan macam ni. 120 bahagi dengan 180. Tekan equal, pak. Kita akan dapat 2/3. So this one adalah 2/3 pi. Nice. Actually that one akan jadi 4/3, tapi kalau tekan je lah 240 per 180. Aha. Korang akan dapat 4/3. So sini 4/3 pi. So these are your answers. Okay, boleh. Ini adalah 4 markah. So besar markah ni, tapi senang je. Alright. Okay, nombor 18, jom. Diagram 5 shows a probability distribution graph for a random variable x. Okay. And then dia cakap sini kita ada nombor IC kat sini. This one kalau nak bawa keluar side, we have what? X with n. Dalam bracket mu and then y. Ini alun gelar dia sebagai nombor IC. Now daripada nombor IC ni kita boleh dapat dua benda. The first one sini adalah the mu. Yes, ini adalah the mean. Okay. The second value here is actually the variance. I repeat, dia adalah nilai variance. So, kalau nak salin sat variance adalah pseudo square. Hati-hati. So, pseudo square is equal to y. Okay, along simpan dulu. Now, apa lagi yang kita tahu kat sini? Daripada gambar rajah ni, kita tahu nilai kat tengah ni adalah 5. Nilai kat tengah ni adik-adik sebenarnya adalah nilai mu. I repeat, nilai mu. Or as in the mean. Ini adalah mean. So, kita dah ada mu. Alright, apa lagi kita tahu? Dia cakap apa? Given the z-score of m adalah k. Z-score adalah k lah sebenarnya dia nak cakap. So, z-score, kalau nak tulis the z ini yang letak koma je lah. Z is equal to k. Cantik. Tapi z equal to k apabila x equal to berapa? X equal to m lah. Kat sini kan? So, x equal to m. Cantik. So, we have mu, kita dah ada variance, kita dah ada z, kita dah ada x. Dia minta ungkapkan y dalam sebutan m dan k. Kita nak luahkan perasaan y. Untuk expresskan anything, kita perlukan equation. And equation ni kita boleh dapatkan daripada formula. Formula standard normal dan normal ada satu je, which is, kita gelarkan dia sebagai apa? Formula convert. Formula convert adalah z equal to x minus mu over pseudo. Ini pun diberi dalam exam, so jangan risau sangat. So, kalau nak gantikan satu per satu adik-adik. Z kita ada tak? Ada. Z kita adalah K. Aha. X kita ada tak? X kita ada. X is equal to M. Ganti dengan M. And then, mu kita ada tak? Ada. 5. Ganti 5. And then, ni best. Pseudo biasa kita ada ke tak? Sekarang ni kita ada pseudo square, betul? Square tu pindah je lah ke sebelah. Pindah ke sebelah, korang akan dapat square root. And please note that, Along tak letak tambah tolak because why? Standard deviation memang positif je. Okay, tak ada case di mana dia negatif. So, sini Along ganti square root of y. Now, kita nak ungkapkan y kan? So, y tu kita bawa naik atas. So, it will be square root of y equal to m minus 5. K akan pergi ke bawah macam ni. Last kali, kita nak pindahkan square root tersebut. This one, kalau nak pindahkan, maka dia pergi ke sebelah. Semua benda di square. Itulah jawapannya, settle. Actually, Along buat mula-mula, Along expandkan atas tu, expandkan square, and then bawah tu Along jadikan k square. Tapi dalam skema dia buat macam ni je, so kita accept je lah. Actually, kalau korang nak expand pun tak ada masalah. But I leave it like that. Boleh? Okay, so ini adalah dua markah je. Aha. So, as long as korang faham konsep, cara nak gunakan formula, boleh jawab soalan ni.
Okay, let's move on to number 19. Okay, jom. Diagram 6 shows a graph of probability distribution lagi of random variable x such that x equal to x with blah blah blah. Now you see, sekarang ni dia bagi x b kan. Ini maksudnya binomial That's why you see the graph sekarang ni dia ada tiang. 1, 2, 3, 4 tiang dekat sini. Alright. The thing about this adalah korang kena tahu the total of probability adalah 1. So in this case, kalau kita tambah semua tiang tu, kita akan dapat 1. Alright. So, dia cakap apa sini? Expresskan B in terms of A. Kadang-kadang student tengok express dia dah lemah semangat dah. Korang bila tengok benda macam ni, korang kena tengok apa yang korang tahu. Tadi Along dah sebut dah kan? Kalau tambah semua, kita akan dapat 1 dah. Cuba tambah dulu semua. You see? Okay, the first one. Ketinggian yang pertama adalah 3b square. So, Along letak 3b square ditambahkan dengan yang kedua ni adalah 3/7. So, Along tambahkan dengan 3/7. Ditambahkan lagi dengan yang ni. Ini berapa? A kan? Ditambahkan dengan A. Last sekali jangan lupa, kita tambah lagi dengan apa ni? Nilai yang sama dengan awal tadi 3b square. So, 3b square ada 2. Boleh tak Along terus darab dengan 2? Boleh. 3b square kalau darab dengan 2 jadi 6b square kan? Along tukar terus boleh tak? Ini akan jadi 6b square. Jangan tanya kenapa kat komen Because dia ada 2 mah, tambah jadi 6b square lah. Boleh. And this one, all of this kalau kita tambah should be equal to 1. Kan kita ada equation, bolehlah kita ungkapkan. Kita nak apa sekarang ni? Kita nak b sahaja. So, kita pindahkan one by one. Jangan risau. So, Along nak letakkan sini dulu 6b square. Alright. 1 tolak dengan 3/7, korang akan dapat 4/7. Betul? Ditolakkan dengan A. Because A dari sini, pindahkan sebelah jadi tolak. Nice. Alright. Kita nak cantikkan ni sikit. Before Along pindahkan apa-apa dulu. Along buat line kat sini. Okay. This one akan jadi B square dulu. Letak jenam dulu. Okay. This one Along nak sambung. Bukan sambung. Gabungkan. So, it will be 4 tolak 7A. Dibahagi dengan 7. Okay. Now, baru senang sikit nak pindahkan. 6 pindah sebelah akan jadi bahagi. So, dia akan pergi ke bawah. 6 darab 7, korang akan dapat berapa? 42 kan? 42 betul? Nice. And then atas ni, as it is, like this. And last kali, kita pindahkan square ke sebelah. Kita akan dapat square root. So, ginilah jawapannya. Actually, skema buat macam ni. Along mula-mula letak ada tambah tolak tau. Because square root ni bila kita pindahkan ke sebelah, dia ada tambah tolak tak? And based on my observation lah, B boleh je jadi negatif sebenarnya. Because sini, either way, dia akan jumpa dengan square. So, I don't know. Kalau Along letak je macam ni. Tapi kalau dalam skema, dia letak positif je. I'm not sure apa yang menyebabkan benda tu. But, I leave it like that boleh. Okay. So, ini adalah berapa markah? Sorry, Along lupa nak tengok. Sekejap. Ini adalah 2 markah. So, this one I give it 2 marks. Settle. Next one, B. Find P, X is more than or equal to 1. Alright. Padam side. So, yang kita nak sekarang ni adalah P, X more than or equal to 1. Bila Along cakap X more than or equal to 1, 1 termasuk ke tak? Termasuk. So, Along bagi contoh lah. Along tulis kat sini. 0, 1, 2, 3 kan. Kita ada 4 tiang macam ni kan. Maksudnya yang kita nak adalah 1, 2, 3 semua ni ditambah. Because dia lebih ataupun sama dengan 1. So, 0 tu kita tak nak. Jadi, one way adalah kita boleh tambahkan semua ni. 3/7 tambah dengan A tambah dengan 3B square. Semua ni kita boleh tambahkan. Tetapi, dia nak your answer dalam B je tau. Kalau korang tambah 3 tiang tadi tu, korang akan melibatkan A. So, tak boleh lah. So, korang kena tengok the alternate way. Instead of tambah semua benda, korang ada satu lagi cara. You remember Along cakap apa tadi? Total semua ni sepatutnya nanti akan equal to 1, betul tak? So, 1 tolak dengan yang kita tak nak. Yang kita tak nak adalah 0. So, what you have is, this one is equal to 1 tolak dengan P0, Px equal to 0 lah. Actually, ini adalah Px equal to 0 lah. So, this one ketinggian dia berapa? 3b square. Itulah jawapannya. Settle. Boleh? So, instead of tambah, kita boleh buat 1 tolak yang kita tak nak. Boleh? So, ini adalah 2 markah juga. Ini pun dia menguji kefahaman korang.
So, jangan cuak. Try je buat. Try fikir dengan rational. Okay? Let's go. Nombor 20. Sikit lagi. Okay, jom 20. Diagram 7 shows a straight line that passes through M. Okay, M berada kat sini kan? Cantik. Makes an angle of alpha. Angle alpha ada kat sini. Okay. From the positive x-axis. Using cos alpha equal to sekian-sekian. Find the equation of the straight line AB. Actually, soalan ni agak kejam sebenarnya. Korang just tak pernah nampak kot, aku rasa. Ini adalah gabungan antara koordinat geometri dengan a bit of trigonometry. Okay, now here's the thing. Korang nak cari equation of the straight line. So, ultimately, korang nak y equal to mx plus c. Betul? Agree? Tetapi kita tengok dulu. Kita ada satu koordinat kat sini which will give you nilai x dan y. Makanya, I will tick here ya. Kita ada nilai y dan x untuk diganti. Nilai c memang kita tak tahu, dia tak bagi tahu kat sini berapa. But we can find the gradient actually. Macam mana nak cari gradient? Sinilah trik dia. Dia applykan a bit of trigo. Now you see, alpha ni kan sebenarnya angle ni adalah angle obtuse. Dia dah termasuk kepada kuadran yang kedua, sukuan yang kedua. Jadi Along nak lukis sikit. Okay. Ini Along rasa pernah jugalah buat video. Alright, kita ada segitiga macam ni. Okay, and this is the alpha. Alpha Along tak sini because dia obtuse. Okay, cantik. Now, ingat tak dia cakap tadi, cos alpha adalah negatif 12/13. So, kah bermaksud apa? Adjacent over hypotenuse. Adjacent kat mana? Adjacent adalah berdekatan kat sini, bersebelahan. Yang bertentangan dekat sini adalah your opposite. Sini adalah your hypotenuse. So, my A adjacent adalah 12 dekat situ. Mana Long? Ini 12 kat situ kan? Okay, 12. And then, my hypotenuse adalah 13. However, salah satu daripada ni adalah negatif. Because dia ada negatif kat situ kan. Hypotenuse memang sentiasa positif. So, 12 ni sepatutnya akan jadi negatif 12. You know why? Because dia ke kiri. Boleh? Kalau ke kanan dia positif. Kalau ke kiri dia negatif. Now, bila nak cari gradient, when we talk about gradient kan, apa formula gradient yang korang tahu? Formula gradient adalah beza y over beza x. Maksudnya y ke atas, x ke bawah. Perubahan y ke atas, perubahan x ke bawah. Okay, dia macam ni. Negatif 12 ni kan sebenarnya adalah perubahan x. Okay, sebab dia macam ni kan, perubahan x. So, perubahan y kat mana Long? Kat sini So, ini makna pen Along ni. So, O ni sebenarnya adalah perubahan y. Boleh cari ke tak? Itu persoalannya. Boleh cari ke tak? Boleh. Kita gunakan apa? Pythagoras theorem. 13 kat sini, 12 kat situ. Siapa yang hafal boleh tahu kat sini. Tapi Along macam terlupa. So, kita tekan calculator. 13 square tolak dengan 12 square. Okay, ini kalau kau letak negatif pun sama je kan, akan jadi positif juga, tak? Nak buat elok lah. Okay. Dalam bracket, negatif 12. Macam ni, square akan equal. And then, square root. Hasil dapat 5. Okay, so here you should get 5. Cantik. So, based on this info yang korang ada kat sini kan, nak tukar colour biru lah kita boleh cakap 5 per negatif 12. So, that is your gradient actually. So, gradient is equal to y dulu kan. So, 5 per negatif 12. So, this is your gradient yang ramai tak dapat. Tapi it's okay, kita belajar kat sini Okay, so ni kita dah ada. Kita boleh gantikan semua. Let's go. Jom. Y kita adalah 3. Mana dapat Long? Itu ini. Boleh? Alright, so 3. M kita dapat negatif 5 per 12 tadi. Cantik. X kita adalah negatif 2. Dapat daripada koordinat juga 2 tak comelnya. 2. Okay, cantik. Ditambahkan dengan C. Alright, let's go. Negatif dengan negatif kita boleh potong. 2 dengan 12 boleh potong. Debah ni akan jadi 6. So, tekan kalkulator 3 tolak 5 per 6. Korang akan dapat. Tada! 13 per 6. So, itu adalah nilai C. C adalah berapa tadi? Yang tengok Ustaz. 13 per 6. 13 per 6. Maka, your final answer. Jom kita buat besar-besar sikit. Kita bangga sikit dengan jawapan. Jom. So, Y is equal to negatif 5 per 12 X ditambahkan dengan 13 per 6. Settle. That is your answer.
Boleh. Mencabar sikit lah. Nah. Ini adalah 3. I don't know why soalan macam ni dia bagi 3 markah pula. Tapi tak apa. We take it. Let's go. 3 markah. Jom. 5 lagi. Okay, 21. Given points A, B, and C are on a straight line. Okay, cantik. Dia adalah segaris. Collinear. Point B divides the line segment such that... Point B divides the line segment AC such that blah blah blah. Find the value of K and state the ratio of A, B, B, C. Okay, you know what? Soalan ni mengundang. Dia serius mengundang kecedukan. So, korang kena hati-hati Now, first thing first. Along nak lukis dulu, boleh tak? Okay, please benda-benda lukis macam ni, dia membantu korang tahu. So, jangan rasa beban. Walaupun dia tak cakap kat situ tolong lukis, kita lukis je lah. Boleh? So, A sini adalah B. Dan sini adalah C. Right. So, A kita tahu sini adalah negatif 2, 2. Cantik. B adalah 0, 4. Nice. C adalah 3, 7. Alright. And then kita ada ratio kat sini. Along nak bawa keluar Zatna. Dia cakap apa? A, B kita kumpul. Huruf-huruf, nombor-nombor. A, B over A, C is equal to K over 1. Supaya Along nampak. So, the thing is here, Along tahu AB adalah K. So, AB adalah K sini kita letak K bulatkan. Ratio kita bulatkan. And ini yang masalah ni. Bila tengok je bawah tu 1, ramai yang letak sini terus 1. Including Along. Along kadang-kadang ni juga. Okay, kita tengok tuan-tuan Dia cakap AC adalah 1 tau. AC kan semua. Kalau semua ni 1, kalau semua tu 1, and yang kiri tu adalah K, yang selebihnya berapa? Yang selebihnya adalah 1 tolak K. Tu dia. Right? So, jom kita cari dulu Let's go. Ini kita kena gunakan formula butterfly. Kita silangkan butterfly. Alright. So, yang ni I guess korang boleh buat a bit of revision sendirilah Soalan buat terus. Let's go. Sini tengahnya 0,4. So, I do this 0,4 should be equal to, kita letak bracket besar macam ni. Macam tu. Alright, nice. Bawah ni ingat tak? Bawah tu adalah jumlah ratio. Ratio tu ditambahkan. So, K, kalau K ditambahkan dengan 1 tolak K, tak ke K tu hilang? K tolak K jadi K hilang lah kan? Yang tinggalnya 1 je. So, yang bawah ni kita boleh letak 1, 1. Boleh? Okay, jumlah ratio kat atas tu. Next one. Untuk dapat yang atas ni, korang buat macam ni Negatif 2 darab dengan sekian. Along expandkan terus boleh. Ready? Dia akan jadi negatif 2 tambah 2K. Hati-hati dengan negatif. Ditambahkan dengan apa? 3 darab K. Cantik. So, ditambahkan dengan 3K. Again, yang ni boleh buat latihan sendirilah Next one, untuk belah Y ni macam mana? 2 didarab dengan silang ke sana. Darab dengan 1 tolak K. Yang tu pun Along nak expandkan terus. So, I will get what? 2 tolak 2K. Cantik. Ditambahkan dengan 7 silang ke sana. Darab dengan K. 7K So, tambah dengan 7K. So, Along nak simplifykan dulu Ini, belah kiri Along akan dapat berapa ni? Negatif 2 tambah 5K. Cantik. Belah kanan Along akan dapat berapa ni? 2 tambah 5K. Nampak serupa tapi tak sama Okay, so kita boleh compare. Kita nak compare mana ni? Alright, comparekan benda yang betul lah. X dengan X, Y dengan Y. So first thing first, kita nak compare X dengan X. Kita tengok jawapan dia sama tak nanti. So 0 is equal to negative 2 plus 5K. So Along akan dapat apa? 5K equal to 2. Maka K is equal to 2 per 5. Cuba check, kalau Along comparekan Y, sama tak jawapannya? Just in case lah, kita nak check je. Kalau nak exam, korang yakin dengan tu, korang boleh just move on je Along nak check. So 4 equal to 2 tambah berapa? 5K. 2 pindah sebelah, dia akan jadi 4 tolak 2 jadi 2 lah. See, sama je. So you get what? K is equal to actually 2 per 5. So K kita dah dapat dah. Kita tutup kat sini je lah So itu untuk K. Next one, dia minta apa? Ini best, I tell you. Ini best gila. Next one, dia minta what is the ratio of AB, BC? Dia minta AB, BC. So,
This one is equal to, kalau tak equal kat sebelah ni je lah, equal to berapa-berapa. AB berapa dia punya nilai K tadi kita dah dapat kan? Along gantikan K sini boleh? K kita dah dapat dah tadi. 2/5. Kita tulis je 2/5. Belah ni pun sama. Kita dah dapat K kan? So, 1 tolak 2/5 korang akan dapat actually what? 3/5. So, bila korang ada ratio macam ni, korang tulis je. AB adalah 2/5. Cantik. And then BC belah kanan ni kan kita ada. BC ni kan adalah berapa? 3/5. So, salin kat sini. Kita dapat 3/5. Tapi ini tak comel lah, ada fraction kan. Kiri kanan dua-dua fraction, bawah tu ada 5. So, kita boleh simplify actually. Ini boleh potong. So, your final answer would be 2/3. Gitu. Settle. So, ini macam mana nak pergi markah ni? Actually, kalau korang ada dua-dua ni once the examiner sees both of these, then baru dia bagi 3 markah. Settle. Okay, baca. Given R equal to sekian-sekian, S equal to sekian-sekian. Ini adalah sangat terang chapter daripada apa ni? Daripada vector. Express M in terms of N. So, nanti jawapan kita nak apa? M equal to blah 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 N. Such that 4R tambah S. Ya Allah, minta maaf. Halun saling kat sini nah. Dia cakap 4R tambah S is parallel kepada Y. Now, please remember. Ini macam dia umpama X-intercept dengan Y-intercept. Kalau dia cakap parallel to Y-axis, maksudnya X is equal to kosong. Sama macam konsep pintasan. So, Alun nak buat ni dulu 4R tambah S. So, 4R kan kita dah ada. R kita adalah 3N tolak 2. Bawah ni adalah 5. Ditambahkan dengan S. S kita ada tak? Ada kat situ. Jom kita salin je. Let's go. Kita naikkan speed sikit. Okay. And then bawah ni 15. And then kita nak simplify kan. Mari. Kita buatkan jadi satu matrices. Satu matrix. So, dia akan jadi this one kita nak expand kan. Hati-hati. You get what? 12N tolak dengan 8. Ini akan jadi macam biasa je. Tambah M tolak 1. Bawah tu 4 darab 5 jadi 20. 20 tambah 15 korang akan dapat... Asal lagging ni. 20 tambah 15 korang akan dapat 35. Cantik. Okay. Yang atas tu kita simplify kan. You get what? Berapa tu? 12N tambah M. Negatif 8 tolak 1 korang akan dapat negatif 9. Bawah tu sebenarnya tak kisah sangat lah. Okay, sebab apa? Ingat Talon cakap apa tadi? Bila dia parallel kepada y-axis, maka yang atas ni, yang atas tu x tau, adalah equal to kosong. So, kita bawa keluar kan equation. Equation tu kita bawa keluar kat sini. I'll say 12n tambah m tolak 9 equal to 0. Kita nak siapa seorang-seorang? Kita nak m seorang-seorang. So, yang selain daripada tu, kita pindah ke sebelah. So, it'll be what? M equal to 9 minus 12n. Settle. Ini 2 markah. 2 je kan? 2 markah. Gitu. Boleh? Let's go. Okay, number 23. Let's go. Diagram 8 shows the position of two sailboats A and B and jetty Q. By the way, A kat bawah ni, B kat atas tu, jetty Q berada dekat belah kanan ya. Okay, 3 tu. Alright. Sailboat A, by the way, soalan ni pernah keluar, soalan lebih kurang macam ni, pernah keluar dalam SPM 2019 last year dalam paper 2. So, ni dia introducekan dalam paper 1. So, kita baca elok. Sailboat A is situated. A berada 450 meter daripada jetty Q. So, Alun nak lukis. Again, jangan rasa buang masa lukis. Lukis pun janganlah lawa sangat kan. So, ini adalah 450 meter. M ni meter Okay, bukan M constant Okay, next one. Sailboat B. B is located 200 meter from jetty Q. Maksudnya B ni dia 200 meter. I repeat, 200 meter daripada Q. So, ni kalau nak bawa keluar sana boleh. Walaupun tak comel sangat, kita nak bawa keluar. So, tak nampak. Itu dia. So, here we have Q. Sini adalah Q. Sini adalah A. Sini adalah B. Cantik. Okay, ni kena baca betul-betul. A. By using U, ini adalah vektor U, untuk representkan 50 meter in the direction QB. Direction QB adalah ni. Long highlightkan side. Macam tu Okay. Daripada Q ke B. So, kalau nak includekan the direction like this. So, 50 meter adalah 1 U. Sekarang ni kita 200 meter. 200 meter adalah berapa U? 4 U lah. Betul tak?
Sebab 50 darab 4 jadi 200. So, instead of 200 meter, kalau nak ubah sikit dia akan jadi apa? 4U. Kita ubahkan jadi vektor. Settle. Boleh? Okay, next one. And V, tadi kita guna U, sekarang ni guna V. Untuk representkan 100 meter, 100 meter in the direction of QA. QA mana? QA dari Q ke A lah kan? Ke kiri lah. So, ni kalau nak letak, sama juga the arrow ke kiri macam ni. So, here's the trick, hati-hati. 100 meter adalah V. 450 berapa V? 4.5 lah. Kan? 4.5 V. By the way, ini nak buat dalam decimal, in my opinion, tak ada masalah. Tapi dalam skema, dia guna dalam, fraction. So, 4.5 ni kita ubah dalam fraction boleh? 4.5 is actually what? 9/2. Boleh Kita guna 9/2 je. Alright. So, dia cakap, expresskan AB in terms of U and V. AB dekat mana? Alung guna pen hitam, kita sambung. AB. Yang ni yang kita nak. Alah, kita kan power vector, betul tak? Jangan cuak jom kita ganti je. Kita nak sekarang ni AB. Macam mana nak pergi daripada A ke B? Easy. AQ, QB. Settle. So, kita tulis. AB adalah AQ. Singgah kat Q sat. Ditambahkan dengan QB. Gitu. So, AQ kita ada ke tak? Ada. Cuma dia berlawanan arah. Dia lawan arus. So, dia akan jadi negatif 9/2 V. Cantik. Ditambahkan dengan QB. QB memang ikut arus. So, kita tambah je dengan 4U. Jawapan diterima macam ni. Tapi kalau nak korang praktis kan, tulis elok-elok mengikut alphabetic arrangement. So, kalau nak buat 4U, alphabetic order, bukan tambah, tolak 9/2V. And settle. This is for A. A ni by the way berapa markah? Satna, kalau nak check kejap. 2 markah. Yes. So, ini 2 markah kalau nak tick set. This one. 2. Okay, next. Kalau nak buat line. Okay, soalan B ni, kita kena baca lagi carefully. It is given that the sailboat A and B have the same magnitude. Magnitude as in the speed. Actually, dia nak cakap speed dia adalah 45 km/h. Ini saja nak buat korang cuak sebenarnya. Ini yang ada doubtful sikit lah. If the magnitude of sailboat A is sekian-sekian. Now, this is not a magnitude ya adik-adik. This is definitely not a magnitude. Kalau masa ni typo. Kita tukar kepada vector boleh. If the vector of A is sekian-sekian, so I can say like this. So for B ni kan Along boleh tulis. The vector of A, kita anggap A macam ni lah, boleh. Is equal to 26I ditambah dengan KJ. Kan? Find the value of K to the nearest integer where K adalah lebih dari kosong. K lebih dari kosong maksudnya apa? Dia nak cakap K ni adalah positif, itu je. Boleh. And dia minta nearest integer. Nombor whole number yang paling dekat. Right. So tadi kan, dia dah beritahu magnitude adalah 45. Ingat tak macam mana nak cari magnitude? Magnitude adalah square root bracket square plus bracket square. So I can say that square root bracket square plus bracket square should be equal to 45 lah. Kan dia dah bagi tahu betul. So, kita ganti. Sini 26. Ganti lagi. Sini adalah K. Settle lah tu. So, macam ni ni. Kita nak buat K square is equal to square root pindah sebelah jadi square. So, kita buat 45 square tolak dengan 26 square. Agree. Sekarang ni kita nak cari K betul. And then, K ni square ngacau. Square pindah ke sebelah. Tak ke jadi square root? Betul tak? Perlu tak longkah tambah tolak? Tak perlu, because why? In this case, kita tahu K tu adalah positif. So, kita biar je macam tu. Right? So, this one nak padam sahaja. Ikut macam ni. Okay, tekan calculator. Mari, let's go. 45 square. Tolak dengan 26 square. Tekan equal, tekankan square root. Tekan equal. Pap, kita dapat 36.73. Soalan tulis apa dia? 36.73. Tetapi, dia minta jawapan to the nearest integer. So, dia minta round off kan lah. So, ini, dia akan jadi apa? Since ini 7 kan, maka dia akan jadi 37. Settle gitu. Ini pun 2 markah. So, 4 markah dalam genggaman. 2 questions to go. Okay, jom. Given the quadratic function sekian-sekian where P is a constant and then dia cakap is always greater than 3.
Maksudnya apa? Function tu sentiasa lebih daripada 3. Soalan nak salin balik Function tu kan x square minus 2x tambah p. This one adalah selalunya ataupun always greater than 3. Cantik. And this one kita boleh pindahkan 3 ke sebelah kiri. Korang akan dapat x square minus 2x tambah p tolak 3 is more than 0. Now hati-hati ini dia bukan minta the range of x tau. Ni dia minta the smallest integer of p. So, ini bukan yang kita selalu lorek buat macam ni. Kita lukis dan kita lorek kat situ ataupun kat situ. Bukan Yang ni bila dia minta range of x. Tapi sekarang ni dia minta the smallest integer of p. Alright, here's the thing. Cuba tengok equation sebelah kiri ni. Ini adalah kuadratik betul? Kuadratik ni senyum ke muram? Dia senyum. Because why? Dia punya ketua dia adalah positif. So, you see. Kalau graf dia senyum macam ni, and this graph is always lebih daripada kosong, maksudnya lebih daripada kosong tu dia atas lagi daripada paksi x. Maksudnya apa tau? Dia tak sentuh pun paksi x. Maksudnya apa? Maksudnya dia tak ada roots. I repeat, dia tak ada roots. When you don't have roots, ingat tak kita belajar dulu? Bila korang tak ada roots, korang boleh cakap apa? B square minus 4AC is actually less than 0. So we go based on this one. Okay, ABC nak dapat daripada mana? Daripada atas yang kuning ni lah. Boleh. So, our B adalah negative 2. So, tolong gantikan negative 2. This one should be squared. Minus 4. A kita adalah 1, tak payah salin. C kita adalah P tolak 3. Less than 0. Cantik. So, daripada sini kita nak cari the range of P dulu. Okay, let's go. So, ini akan dapat 4. Ini expand, hati-hati ada negatif kat depan tu. Korang akan dapat apa? Minus 4P plus 12. Less than 0. Cantik. And here, what I want to do is negatif 4P ni kalau nak pindahkan ke sebelah kanan. Supaya nanti tak ada konflik. So, 4 tambah 12, korang akan dapat sini 16. Okay. Negatif pindah ke sebelah tadi, dia akan jadi 4P. Cantik. Now, 4 ni boleh pindah sebelah, dia akan jadi bahagi. So, you get what? 4 is less than P. Ini hati-hati When you flip this thing off, dia akan jadi apa? Yang tengah tu pun akan flip juga. Dia akan jadi more than 4. So, what is the smallest integer of P? Integer ni adalah nombor bulat. Okay, a whole number. So, P must be more than 4. 4 boleh ke? Mana boleh? Dia mesti lebih. So, the first number dia encounter adalah P equal to 5. Settle. Inilah jawapannya. So, this one 3 markah. Okay, boleh So, ingat, ini kita pakai this one because dia tak terkena pun. Dia tak ada roots. Alright, let's proceed. Last kali. Okay, last question. 25. The equation of the curve y equal to blah blah, ini adalah kuadratik lagi, can be expressed in the form of y equal to blah blah blah. Now, you see, apa beza dua ni? Korang ada general form. Alun salin balik ya. Kita ada general form like this. Salin je. Okay, cantik. The other one that is given is kita ada a vertex form. Kita gelar dia sebagai bentuk vertex. Ataupun before ni tak ada nama kan. Alun selalu gelar dia min-max form sebenarnya. To achieve this one, kita gunakan apa? CTS ataupun completing the square. Ada lagu tu kan? Now, dia minta find the value of A and B. Dia sama tau, this thing kita nak compare, kita boleh compare. However, before that, kita nak samakan bentuk dia dulu. We either make both of them dalam bentuk maximum minimum ataupun we make both of them dalam bentuk general. Mana lagi senang? In my opinion, better korang expandkan this thing untuk jadi general form dan baru compare dengan sebelah kiri tu. Boleh? Let's go. So, ni kalau nak buatkan line sikit. Okay, so this one you get what? Y is equal to 2 tu jangan dulu. Kita expandkan square dulu Okay, itu utamanya. So you get what? X square minus 6x tambah 9. Cantik. And hujung ni kita ada tambah B Ini bukan 6 tau, ini B, okay? Jangan tercedok dengan tulisan sini hati-hati. And this one kita boleh expand. Let's go. So Y equal to 2x square tolak dengan 12x. Itu akan jadi tambah 18 and tambah B. Now we have ataupun we have our general form dekat sini. So ini general form, yang kat sana pun general form. Maka kita boleh compare.
compare benda yang elok lah, benda yang betul lah. X square dengan X square, X dengan X, nombor dengan nombor. So first thing first, Alun nak comparekan yang ada X. Ini Alun buat elok sikit. Kita buat comel sikit lah. Okay, first thing first. Kita boleh cakap bahawa peneman X-nya, which is A, should be equal to negative 12 lah. Betul tak? Peneman X kat atas, peneman X kat bawah. So, I can say A is equal to negative 12. Settle for A. Boleh. Next one. B macam no pula. B ni kita nak comparekan benda yang tak ada X. Benda yang tak ada X adalah apa? Sini kita ada 12, betul? Sini, hati-hati bukan 18 je tau. Bukan B je tau. 18 tambah B. Semua ni ha. So, maksudnya apa? Maksudnya, 18 tambah B should be equal to 12. Maka, you get your B sebagai 6. Susah ke? Boleh kan? Senang je. So, ini berapa markah? Boleh. Wait. Let me see. Ini adalah 2 markah. So, this one, korang dapat 2. Settle, cantik. Next one, B. Last sekali, jom. Hence, find the minimum value of Y. Korang nak cari minimum value, korang gunalah bentuk apa? Bentuk vertex ataupun min-max tadi. Kan kita ada this thing. Alun bawa ke sini ya. So, you have Y is equal to 2 dalam bracket X minus 3 square ditambah dengan B kita dah ada kan? B kita adalah 6. Now, Alun tahu yang ni boleh dapat straight away jawapan dia 6. Tapi Alun nak buat revision sikit boleh tak? Now, you see, this graph adalah quadratic. Senyum ke muram? Senyum, because why? Kita ada A positif. So, graf dia senyum. Bila senyum, kita ada min ke max? Dekat bawah tu kan? So, ini adalah min. Nak tanya ni, kalau dia minta koordinat lah, berapa koordinat dia? Kalau atas ni negatif 3, bila bawa ke bawah, dalam koordinat, dia akan jadi apa? Dia akan jadi positif 3. Tukar tanda. Yang tu je. And then, 6 ni bawa ke bawah, yang ni tak payah bawa apa-apa lah. Kita salin je. 6. Gitu. Tapi dia bukan minta koordinat lah. Dia minta minimum value of Y je kan. Maksudnya ni je lah. So, you can say that minimum of Y is equal to 6. Settle. Ini 1 markah. Okay? Boleh? So, itu je. Itu je untuk this video. Thank you so much. Follow daripada 1 sampai 25. Leave a comment kalau korang nak lagi paper apa-apa yang korang nak. I prefer to do paper 1, paper 2 Alun akan bincang dalam online class Alun sendiri. Okay? Until then, I'll see you on next one. Bye-bye.